Hai kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih masih lagi menonton channel Frankies. Nini nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua penyumbang super thanks. Sumbangan korang amatlah kami hargai. Dan terima kasih juga kepada semua yang telah subscribe channel ni. Untuk pengetahuan korang, channel ni dah ada buka membership untuk korang tunjukkan sokongan moral korang. Jangan lupa juga untuk tekan button loceng supaya bila kita orang ada update ataupun upload video baru, korang tak terlepas daripada tengok video tu. Malam ni Nini akan kongsi cerita daripada dua orang yang berkongsi cerita melalui email. Kalau korang suka dengan cerita atau video ni, korang janganlah lupa belanja like, okay? Macam biasa, Nini akan ceritakan dalam dialek Kelantan. Anyone hope payah nak belajar dialek Kelantan ni, korang boleh tekan CC dekat atas ni ataupun dekat bawah ni sebab kita orang ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu. Tanpa berlengah lagi, kita terus masuk ke cerita on count of 3, 2, 1. Cerita pertama ni dikongsikan oleh Afiq Shimir. Kita bahasakan sebagai Afiq. Pada tahun 2000 ni hingga 2011, Afiq ni dia belajar dekat IPG iaitu Institusi Pendidikan Guru. IPG dia ni dia terletak di utara Malaysia. Memang IPG dia ni comel lah, duduk tengah-tengah benda sawah padi yang menghijau. Time padi masuk pula memang dikelilingi padi yang kuning. Memang comel lah tempat tu. Afiq dekat IPG ni dia ambil kos pendidikan muzik. Jadi dalam tempoh foundation selama setahun setengah, Afiq dengan pelajar-pelajar baru ni memang wajib duduk asrama. Lepas pada tu baru bolehlah pergi sewa rumah kat luar lah. Menjadi kebiasaan set-set pelajar muzik ni untuk buat latihan bila dia orang kena buat persembahan ataupun ada pertandingan di luar. Dia orang ni akan buat latihan muzik di studio muzik yang terletak di bilik atas Dewan Besar IPG. Studio ataupun Dewan Besar ni memang duduk dekat pintu utama IPG ni. Memang kira siapa dekat IPG tu pakat jolol lalu Dewan Besar. Lepas tu blok dia memang jauh lah dengan asrama ni sebab asrama duduk ujung belakang sekali. Latihan dia orang ni biasanya akan start lepas pada makan malam ataupun lepas isya. Lepas tu biasanya sudah memang nyeret lah tengah-tengah malam baru sudah. Teratai bunga indah, engkaulah pujaan hatiku. Jadi bila saya sudah dah buat latihan, barulah saya balik asrama. Jalan kaki je lah. Jarak antara studio tu dengan asrama tu taklah jauh mana. Tapi katanya Afiq memang perlu jugalah tiupnya ke. Baiklah, daripada pintu utama IPG tu dengan blok belakang sekali, blok ujung sekali. Ada satu malam ni selepas dia orang habis latihan, dia orang pun baliklah ke asrama. Jalanlah beberapa orang lah set band dia ni. Kebetulan masa tu musim buah mempelam ataupun buah pauh lah dok. Perjalanan dia orang daripada studio hingga ke asrama tu memang banyak sangat pokok pauh. Dah musim pauh memang banyak lah buah pauh. Dia orang pun bila-bila jalan tu naklah ambil buah pauh tu, nak kelik dekat asrama, nak makan dekat asrama lah. Demo ni pun jalan-jalan bila nak sapa dekat asrama tu baru dia orang pun kutip buah pauh. Pokok dekat dengan asrama dah. Masa saya Afiq ni duduk petik buah pauh dekat pohon pauh tu deh. Afiq ni pun seloroh lah. Dia kata tarik molek buah pauh tu. Lama ke tarik kaki benda lain. Saya pun suka. Si ada lah saya seorang lagi nambah. Saya ya kan. Duk tarik-tarik tu nanti cacat dia. Lama ke panjang sebelah kaki dia. Lepas tu saya pun suka lagi duk bela-bela ambil buah pauh tu lah. Macam tak ada bersalah pun kecek gitu.
Dia pun naiklah masuk bilik masing-masing dekat asrama. Afiq dengan sains-sains dia ni lepas pada masuk asrama ke apa tu gilah mandi semaya ke apa sudah mandi maya tu dia orang pun ambil keputusan untuk lepot dekat dom. Sebab nak makan orang paruh ni ramai-ramai kan. Dom ni terletak duduk tengah-tengah tingkat dia orang ni. Antara laju-laju bilik set dia, bilik set dia 2 orang sebilik. Jadi ada dom hok tak digunakan. Dom ni memang guna time-time ada hok cikgu-cikgu ataupun ada orang-orang mari kursus barulah dom tu dibuka untuk pelawat. Dalam dom ni ada beberapa katil dah berdeka. Saya pun lepot lah situ mana tu duduk buat-buat boleh makan-makan paruh ke apa. Lepas tu dia orang pun ambil keputusan untuk tidur dalam dom. Malah nak balik bilik masing-masing. Sekadar info tambahan, di belakang dom ni ada koridor. Koridor ni dia ngadap ke tasik dekat IPG tu. Saya ni panggil tasik tu Tasik Hanafi. Sempena nama lecturer hok duk ngajar dekat pusat kurikulum tu, dekat dengan tasik tu. Nak dijadikan cerita, saya pun tidurlah malam tu. Tidur situ dok. Dalam pukul 3 pagi gitu, Afiq ni tersedar. Dia orang tidur dekat katil daripada berdeka. Katil daripada berdeka tu pula diperbuat daripada besi dok. Katil ujung sekali rapat dengan dinding tu gonjeng. Gegar lah. Gugur. Dalam hati Afiq dia kata, mungkinlah sebab angin kuat kot. Sebab saya tak tutup pun pintu, tak tutup sliding door. Nelo buka belakang sebab nak suruh sejuk ke. Nak suruh masuk angin. Jadi mungkin sebab tu lah katil tu gegar gitu. Selepas beberapa ketika, katil ujung tu berhenti dah gegar. Tapi katil sebelah tu pula hok gegar. Selang-seli dari satu katil ke satu katil yang lain. Masa ni Afiq nalang dah. Dia kata sudah dah lah. Dia pun teraita lah. Dia ita-ita sayang dia takut ada hok nak ngenak nak ngusik ke. Lepas tu tengok-tengok sayang tidur belakang. Hok paling scary-nya, tiba-tiba sampailah giliran katil sebelah katil dia gegar. Gugu. Memang tak ada dah lah angin goncangnya. Tak logik langsung angin nak gegar gitu. Dia nalang dah sebabnya dah lepas pada katil sebelah dia, confirm katil dia pula gegar ke. Memang ya. Lepas pada katil sebelah dia tu berhenti, senyap dah gegar, katil dia pula kena gegar, kena kocok gitu. Sangkaan dia pasal angin tu memang meleset terus sebab dia tak rasa pun angin. Tapi katil dia memang gegar. Gugur memang supaya kena kocok ke orang. Masa tu dia dalam keadaan tutup muka. Dia ambil bata tutup muka dok. Memang takut lah. Tapi dia kuatkan semangat untuk tengok gapo sebenarnya hok terjadi. Dalam keadaan katil dia kena kocok tu ke. Dia pun kuatkan semangat buka bata dia kelih ke atas. Bila dia tengok ke atas tu tak ada gapo-gapo pun. Katil dia serta-merta berhenti gegar. Bila jadi gitu, dia pun cepat-cepat bangun, geruk sayang dia hok duduk atas tu. Katil dah berdeka ke. Dia tidur bawah hok belah atas tu. Faizal. Dia pun bangun, panggil Faizal. Dia kocok-kocok sikit tilam tu. Faizal. Bangun Faizal. Dia mau tu tak bangun. Dia pun bangun gicik sayang-sayang dia hok dekat katil-katil lain tu. Semua tidur dengan tak khabar apa malam tu. Keesokan harinya, Afiq ni pun ceritalah aku sayang-sayang dia. Gapo hok dia kena malam kena kocok katil. Gapo pasok katil, esok katil. Tapi kat nak oyaknya saya memang tidur tak khabar apa. Sore abuk tak khabar benda tu. Memang confirm lah Afiq sore hok kena. Malam kedua dia orang sudah latihan muzik ni, dia pun balik ke asrama macam malam pertama. Macam malam semalam lah. Balik-balik tu siapa nak dekat asrama tu dia orang pun ambil lah wapauh pula. Nak lepok pula lah malam ni. Cumanya saya tu awak bodoh lah. Tak ada kecek gapo. Ambil tu kat senyap tu naik-naik di dom. Mandi-mandi semaya gapo. Macam supaya semalam tu lah. Sudah mandi gapo semua dia orang pun berkumpul lah dalam dom yang sama. Cuma malam ni memang meriah sikit. Sebabnya ada set-set kos matematik hok join sekali. Dia orang duk buat-buat, main gitar, nyanyi-nyanyi gapo, duk lepok-lepok lah.
Selepas beberapa lama tu, bila semua orang ngatuk dah, okay, dia orang pun baliklah ke bilik masing-masing. Afiq ni, dia tak balik ke bilik dia. Dia bersama saing dia 2 orang lagi, iaitu Alif dengan Ikhwan, pergi tidur bilik Aboy, kawan dia seorang lagi tu. Nama roommate Aboy ni adalah Ashraf. Jadi malam tu dia orang berlima lah tidur dalam bilik tu. Dia orang ni sahaja macam benar, bukannya ada kijau ada takut gapo pun. Dia orang nak buah lagi, tak puas buah lagi, jadi pergi lepok situ pula. Afiq, Alif dengan Ikhwan ni, saya pun ambil lah tilam dekat dom, ambil 2 tilam, letak tengah-tengah bilik tu. Lepas saya puas buah gapo ngatuk tu, saya pun tidur. Abol ni dia duduk katil kiri, Ashraf pula duduk katil kanan. Lepas tu, position si Afiq dengan saya dia tidur bawah ni, Afiq ni duduk tengah-tengah antara Ikhwan dengan Alif. Selepas dia orang tidur tu ke, tak pasti pukul berapa Afiq ni tersedar. Sebabnya dia bunyi ada orang buka pintu. Bunyi pintu dibuka tu slow je. Krek. Buka slow-slow lah. Bukan kata pokok ngejut tak. Memang slow-slow. Tapi dia memang telinga lintah lah. Memang dia khabar. Dia pun bangun lah ke. Dia bangun, dia nak itar siapa dia buka pintu tu. Dalam keadaan gelap malam tu ke, Afiq boleh tengok gapo hok buka pintu tu. Memang dia kejut sebabnya bila dia tengok dekat pintu tu, dia nampak satu lembaga hitam hok ada bulu yang sangat panjang dan lebat. Tengah buka pintu, tengok dia. Dalam keadaan gelap tu juga, dia memang nampak secara jelas mata benda tu merah menyala. Benda tu memang bau busuk gila. Bau macam peluh, bau macam hamis, hancing. Memang bau segala busuk tu ada. Disebabkan dia takut sangat, dia pun pejamkan mata. Lepas tu dia alih position dia tidur tu. Dia iringkan badan dia ke arah katil Abol sebelah kiri tu. Bila dia pejam mata tu, dia bacalah ayat-ayat Al-Quran ni. Baca. Tak lama lepas pada tu, dia pun terus buka mata dia slow. Tiba-tiba dia nampak benda tu duduk bertenggik dekat atas meja study Abol. Benda tu bukan duduk tenggik gitu je. Memang duduk perhati kau dia. Merenung. Memang dia takut gila sebabnya benda tu mata merah menyala. Bayangkanlah dalam gelap memang nampak jelas mata benda tu. Lepas pada tu, benda tu pun lompat. Dia lompat tu beg kot Nelo. Dah lah Nelo tu tertutup. Tak tahulah itu beg gana. Kayak benda lagu ni kan. Dia lompat tu terus hilang. Memang semalam lah. Afiq tak boleh tidur. Memang duduk senyap gitu lah antara Alif dengan Ikhwan tu. Dia duduk senyap gitu. Memang tak nak tidur sampai ke subuh esok. Keesokan harinya lepas habis kelas gapo semua, Afiq pun gila jumpa saing dia ni daripada kos pendidikan Islam. Saing dia ni nama Ashran. Ashran ni boleh dikatakan memang famous lah dengan bab-bab mistik ni. Dia memang tahu. Dia banyak tahulah pasal benda-benda halus ke apa ni. Dia sendiri pun memang banyak kali dah pergi bertapa dekat gunung, dekat bukit tu untuk menguji iman dia. Bukan kaling-kaling lah ni deh. Siapa-siapa hok salih dengan Ashran ni, Ashran boleh tahu. Muni semaya gedok. Mandi wajib gedok. Siapa tahu tu Ashran. Masa Afiq duduk buah dengan Ashran ni, dia pun cerita lah pasal hok dia kena 2 malam tu kan. Dalam dom tu dengan hok pasal dalam bilik Abol tu. Bila dia cerita gapo tu, dia kata dia nak expect gapo kok beruk kok gapo selalu kelih. Tapi Ashran tu kata memang tu bukan beruk lah. Memang something else. Memang benda hok nak kucah Afiq ni. Sebabnya dalam IPG ni memang tak pernah ada kes beruk pecah masuk dalam bilik. Kerok ke beruk ke ikut tak ada kes benda tu. Jadi dengan ciri-ciri hok Afiq cerita ni, gapo dia bau busuk lagi dengan mata merah menyala tu, memang benda tu niat dia memang nak kucah Afiq dah. Jadi Ashran ni pun baca lah sikit dekat Afiq ni, baca ayat gapo, bukan ayat pelik-pelik lah, ayat Al-Quran lah, minta dengan Tuhan, minta lindung gitu gini. Alhamdulillah selepas pada tu tak ada dah gangguan hok terjadi kepada Afiq dekat IPG ni. Memang dia graduate dengan tanpa kena kosek tu lah. Maksudnya gitulah. Alhamdulillah. Itu sahajalah pengalaman Afiq dekat IPG hok dia belajar ni. Pengalaman dekat rumah sewa pun ada. Masa tu memang hampir serumah tu dikacau. Tapi dia kata lain kali je lah dia tulis. Tak ada ni.
Cikgu ni, cikgu. Kita teruskan dengan cerita seterusnya dikongsikan oleh adik Z Farhan. Okay. Adik ni kongsi cerita melalui email. Ada 3 cerita dia. Cerita santai-santai je lah, pendek-pendek je. Cerita pertamanya adalah pada tahun 2016 gitu deh. Masa tu dia darjah 4. Dia masuklah asrama. Dekat sekolah dia ni budak-budak darjah 4, 5 ni boleh duduk asrama lah. Dia pun duduk asrama masa tu dengan sains-sains dia lah. Lepas tu ada satu malam tu, sains-sains dia gila main badminton di dom sebelah. Ada orang bawa raket badminton, buah badminton ke apalah. Masa tu dia dengan sains dia 2 orang lagi duduk lepok-lepok dulu dekat dom tu. Lepas tu dia kata dia nak tidur, and then sains dia 2 orang tu pun kata tak apa, dia orang pun nak join demo tu duduk main dekat badminton, main badminton dekat dom sebelah tu. Dia orang pun gila sana. Z ni tidur malam tu tak khabar apalah. Cuma pagi esok tu sains-sains dia pun cerita lah. Malam tu dia orang duduk main badminton ramai-ramai tu. Tiba-tiba dekat belakang asrama ni macam ada hotel gitu deh. Tiba-tiba dia orang dengar something. Dia orang dengar suara orang tino duk ngilah. Derah sangat belakang asrama tu. Lepas tu tak lama lepas pada tu dengar pula budak. Suara budak duk ngilah. Dia orang pun cepat-cepat berhenti main badminton, masuk dalam dom masing-masing, tidur. Cerita ni diceritakan kepada Z masa pagi esok tu. Memang dia kata nasib baiklah tak jadi gapo-gapo, nasib baiklah juga dia ni tak khabar apa tidur. Boleh tidur sore dalam dom tu malam tu ke? Nalin baru pagi tu. Cerita yang kedua pula terjadi pada tahun 2020. Masa tahun ni, Z ni tingkatan 2. Biasalah PKP ke cuti. Memang dia tidur lewat. Hari-hari dia tidur lewat. Jadi ada satu malam tu, dia duduk tengok TV. Dalam pukul 3 lebih gitu, dekat-dekat pukul 4. Macam kita sedia maklum lah, masa pukul 3, pukul 4 ni adalah waktu makhluk sebelah ni aktif. Saya dia baru nak ambil kerja. Jadi Afiq pula dah. Jadi Z ni masa tu dia pun kata nak masuk tidur dah sebab tengok jam pukul 3 lebih dah dia. Dia pun tutup TV, and then dia pun nak masuk dalam bilik dia. Masa dia nak masuk tu, dia kira duduk kat ruang tamu dekat TV. Dia kena melalui satu kerusi untuk ke bilik dia. Bila dia nak lalu kerusi tu, tiba-tiba dia ternampak satu kelibat hitam ataupun lembaga hitam tinggi sangat. Tinggi dia tu memang macam nak cecah bumbung ruang tamu rumah Z ni. Dia nampak benda tu, dia pun derah-derah. Lari pergi dekat bilik ibu dia. Dia pun ingat ke ibu dia, "Ibu, ada benda dekat ruang tamu ibu. Ada benda wanita tinggi."
Tapi ibu dia tubik tu tengok memang tak ada gapo. Masa ni memang kena marah. Hazek siapa dia suruh tidur lambat-lambat ke. Ibu dia pun marah suruh masuk tidur lalu. Dia pun dengan redonya masuk je lah tidur. Cerita penampakan Hok Ite ni katanya memang klise, tapi Zack nak kongsi juga sebagai pengajaran supaya jangan tidur lewat. Okay, malam-malam tidur awal. Tidur lewat-lewat ni pun tak sihat tubuh badan. Tiba. Ni adalah cerita ketiga, iaitu cerita terakhir daripada Zack. Masa ni tahun 2021, Zack form 3. Saya ni ke ada PKP lagi, cuma tidaklah terlalu ketat. Tahun ni lah ada PKPB, PKPP ke apa tu ke. Budak-budak pun start belajar dah ke apa. Orang kerja pun start kerja, cuma work from home gitulah. Ada satu hari tu, hari Sabtu. Z tidur lah sebab dia nak kena gapo dah masuk kelas dekat Google Meet lah. Esok ke tu hari Ahad ke. Dia pun tidur gapo-gapo dalam pukul 3 gitu dia tersedar. Dia pun bangun tu kak. Dia teringat ada favorite anime dia, iaitu gapo dah ya Attack on Titan. Season 4 masa tu baru release. Dia pun nak tengok amat sebabnya kalau tak tengok dia tak jenera tidur, tak boleh nak tengok juga. Dia tengok tu dalam pukul 4 gitu dia kata tak boleh kena tidur walaupun tak ngantuk sebabnya esok dia ada kelas lah, mungkin terlepas kelas dia. Jadi dia ready lah nak tidur, tutup TV ke apa semua. Dia masuk bilik dia. Masuk bilik tutup pintu. Cuma dia malah nak tutup lampu. Pakat tidur gitu. Sambung tidur atas katil. Sedap-sedap duk tidur. Tiba-tiba dia bermimpi. Dia mimpi macam dia kena tindih. Sebabnya dia rasa tak boleh nyawa gitu. Dalam masa dia rasa keadaan hempap dia tu, dia pun cubalah ayat La ilaha illallah. Memang tak terucap, hanya dalam hati dah. Dia cuba ayat tu tak boleh, tak jadi. Dia pun tengok dekat pintu dia. Masa tu keadaan sangat gelap, pintu dia terbuka. Sedangkan dia tutup pintu dia tak ada kan. Lepas tu dia tak tutup lampu. Ni jadi terbalik gitu. Bila dia tengok di celah-celah pintu terbuka tu, dia nampak ada satu lembaga sedang memerhatikan dia. Memang dia cubalah la ilaha illallah, Allahu akbar. Dia cuba sangat-sangat. Last alhamdulillah memang terucap dari mulut dia dan dia rasa lega. Tak rasa pun kesan tindih itulah. Cuma dia tak confirm tu adakah dia bermimpi ataupun memang realiti dia kena tindih. Sebabnya bila dia sedar tu memang keadaan lampu dia masih terpasang dan pintu dia masih tertutup. Esok ke dia pun cerita lah kosan dia. Dia tanya, aku ni malam macam kena tindih tapi aku tak tahulah. Aku memang kena tindih ke aku mimpi. Sang dia kata memang mau kena tindih. Lepas tu dia pun cerita lah komod dia pula. Ibu-ibu, malam gitu ginilah dia ayatnya dia cerita ke. Tapi ibu dia kata mimpi je tu. Berhimna tidur lewat malam tapi pun enggak. Hari tu kena 2 sekali. Tak dengar tidur lewat juga. Kena ngepek saja. Sebelum kita melabuhkan tirai, Nini nak tanya satu soalan untuk korang mengenai cerita-cerita Hok Nini cerita hari ni ke. Pasal Hok pohon pauh tu, pasal Hok kena tindih ni. Nini nak tanya, korang sebenarnya percaya ke dok benda-benda lagu ni? Lepas tu ke, kalau korang tak percaya, korang rasa gapo saya kena? Hok mana percaya pula ataupun ada pengalaman Hok serupa, korang boleh komen-komen dekat bawah ni. Bolehlah kita sama-sama baca deh pengalaman siap-siap awak. Nak atas kau ni malah tulis kat komen tak apa dah. Gitu. Okeylah. Terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa lagi in the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Macam biasa, I love you all. Bye-bye. Thank you.